TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Apa khabar semua? Mudah-mudahan semuanya baik-baik belaka, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan setiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright, para penonton sekalian, hari ini kita nak belajar subjek ekonomi Ha tapi sebelum tu jom sama-sama kita kenal siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru Kita bersama dengan Cikgu Azmi. Apa khabar, Cikgu? Baik. Okey, Cikgu daripada Sekolah Agama Menengah Nurul Iman. Ya, Okey, Cikgu. Hari ini kita nak belajar subjek ekonomi. Tapi sebelum tu Cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okay. Boleh, Cikgu? Boleh. Jom, kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey, Cikgu. Silakan. Baik. Ha, Cikgu dah kena. Saya pula, Cikgu. Bila kita dah kenakan cecair pembasmi kuman ini barulah kita uh, barulah kita boleh buka pelitup muka kita. Alright cikgu. Ah bila kita dah buka a uh, pelitup muka kita cikgu, kita letak dalam tempat yang selamat. Betul cikgu? Ah, Jangan mesti. letak merata-rata murid-murid. Ah, Okey, kita letak dalam bekas yang selamat supaya tidak terkena jangkitan wabak COVID-19. Alright cikgu, subjek kita pada hari ini subjek ekonomi. Ah mungkin cikgu uh, boleh uh, ceritakan apakah yang Menarik perbincangan kita pada hari ini, Cikgu. Silakan. Baik, hari ini kita teruskan lagi topik berkaitan dengan Bab satu. Hmm. Bab satu ni dia basic lah, basic untuk subjek ekonomi ini, yang mana dia sebagai teras utama nak bagi murid ni faham apa sebenarnya cerita subjek ini. Oh. Ha, so daripada bab satu ni barulah dia akan pecah-pecah-pecah-pecah nanti dia akan cerita lebih mendalam lah dalam bab-bab yang seterusnya. Okay, so kita akan tengok nanti ada beberapa subtopik yang saya cuba explain dan kongsikan uh, berkaitan dengan bab satu ni. Uh, contohnya berkaitan dengan faktor pengeluaran mm -hmm. dan juga uh, kos lepas dan seterusnya kita cuba sentuh lagi berkaitan dengan keluk kemungkinan pengeluaran dan kalau ada lagi masa yang sesuai ataupun masih ada masa kita Alright. cuba masuk ke sistem ekonomi. Oh sistem ha. ekonomi. Ah ha, itu yang paling beratlah. Oh paling ekonomi berat. Ah ha. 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 tapi betul maknanya satu. dalam kehidupan kita ni pun kita perlu menyusun ekonomi kita dengan betul juga eh. Itu betul. Ha. Ha. sebab tu saya kata uh, sub, sebelum ni saya katakan bahawa subjek ni sangat menarik pasal eh. memang kita guna hari-hari. Hari-hari guna. Ah ha. kita memang hari-hari guna tak boleh lari. Mm -hmm. Cikgu, uh, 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 mengajar ekonomi ni cikgu, dah masuk tahun ke berapa ni agak-agak cikgu? Mm, Ataupun pengalaman sebagai guru lah cikgu? Pengalaman sebagai guru mm -hmm. ni, saya bermula pada tahun 2007. Ui, lama ah, dah cikgu. Waktu 2007. tu saya baru SPM. <laughs> Itulah dia. Baru ambil SPM saya, saya mula tahun 2007 tetapi uh, walaupun uh, 2007 tu, saya masih lagi di sektor swasta lah. Mm -hmm. Kemudian 2009 baru saya bermula di sekolah kerajaan. Maknanya uh, ha. sekarang ini dah masuk tahun ke-14 saja ya, tu. Tahun ke-14. Saya wow. pun baru perasan. Macam baru je perasan, eh? Ha, macam baru je rasa. Macam baru je <laughs> rasa eh. Yeah. Uh, tapi walaupun bagaimanapun kita nak mengambil sebanyak mungkin ilmu dan pengalaman yang cikgu ada uh, supaya yeah, apa kita dapat mempelajari ilmu ekonomi ini dengan lebih rancak cikgu supaya kita dapat skor A dalam subjek ekonomi ini, cikgu ya. Baik. Okey baik cikgu. jadi seterusnya cikgu mungkin kita nak bersama dengan murid-murid kita yang mana mereka ada dekat luar kelas cikgu. Kita nak jemput mereka bersama-sama dengan kita. tapi apa kata cikgu mungkin kita berehat seketika? Baik. Ah para penonton, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Dide TV KPM saya wakil daripada Rohil Al-Suleimani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya ingin Faris bin Ismail dari kelas 71 SMA Negeri 1, pendapat saya dengan pelajaran ekonomi adalah satu perkara yang baru bagi saya namun ia memberikan saya manfaat dan memberikan saya kecemelan untuk mendapatkan uh, development yang sebenar. Seterusnya harapan saya untuk mata pelajaran ekonomi adalah memberikan ilmu baru dan seterusnya meningkatkan kecemelan diri dan sekolah. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Fuad bin Aziz dari Sam Nurul Iman. Ekonomi bukanlah satu subjek yang trill bagi saya since ia mudah difahami dan ia juga merupakan satu ilmu aplikasi yang dipraktikkan dalam kehidupan seseorang khususnya dalam hal-hal yang berkaitan dengan isu pengeluaran dan sebagainya. Dengan guru yang berdedikasi dan menginspirasikan, saya yakin ekonomi adalah salah satu subjek yang mudah dan menyeronokkan Didi TV KPM Didi TV KPM Didi TV KPM bila, bila. Alright, cikgu. Hari ni dalam subjek ekonomi tapi bukan saya seorang ajaran murid cikgu pada hari ni. Ada anak-anak murid kita yang bersedia di luar kelas. Sekarang ni saya nak jemput mereka masuk. Jom, murid-murid masuk ke dalam kelas sekarang juga. Okay. <laughs> mereka pun dah bersedia, cikgu. <coughs> tapi, cikgu, kita nak berkenalan dengan mereka. Jadi, mungkin uh, Farizwan boleh kenalkan diri anda? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farizwan bin Muhammad Amrin Dari kelas 5 Al-Hanafi Sekolah Agama Menengah Nur Iman Okey, terima kasih Seterusnya kita nak bersama dengan Ain Soleha Silakan Ain Ah. Uh... Okey, boleh kenalkan diri Ain Ah, ha, tak dengar pula suara dia. dia tak ada ke? Ah, Okey, ah, baru ada. Okey, silakan. Hmm. Ah, tak ada pula suara. <laughs> Okey, kita teruskan kepada Hafiz. Ah, Hafiz, silakan Hafiz. Uh, nama saya Muhammad Hafiz Wanoh. Okey, dekatkan sikit mikrofon, Hafiz. Ah, uh, nama saya Muhammad Hafiz bin Muhammad Alright. Um, saya dari kelas 5 Al-Hanafi dari Sekolah Agama Negeri Iman. Wow, bagusnya. Dan seterusnya kita bersama dengan Amanina. Boleh kenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Um, nama saya Nur Amani Nadahia binti Khairul Zahar, kelas 5 Al-Hanafi, bersekolah di Sekolah Agama Menengah Nurul Iman. Okey, terima kasih. Seterusnya Amirun Izurin. Hai, Assalamualaikum. Kami saya Amirun Izurin, dalam dari Sekolah Asam Nurul Iman. Dan belajar ekonomi sama Encik Tua Azmi. Okey, seterusnya Adawiyah Aziz. Dipersilakan. Ha, boleh ada Uya? Ha, Okey. Ha, dekatkan mikrofon tu sikit. Ha, Okey, terima kasih kepada murid-murid kita. Ha, dekat anda dah bersedia dah untuk join kelas kita pada hari ini? Kalau dah bersedia, tunjuk good sikit. Ha, macam tu, tunjuk good. Okey, <laughs> murid-murid kita dah bersedia dah cikgu untuk subjek kita pada hari, eh, pada hari ini, yeah, subjek yeah. ekonomi cikgu dalam uh, tingkatan empat dalam bab yang pertama, betul cikgu? Betul. Okey, sekarang hormat di cikgu. Okey, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jadi hari ini kita nak tengok uh, subjek ekonomi ini dalam bab satu, apa cerita bab satu ni? apa subtopik yang ada... Uh, kita akan tengok go through satu persatu every single uh, subtopik yang ada tu. Okey, kita tengok dulu. Okay, ekonomi SPM 2021 bab 1 standard pembelajaran sebab bila kita menilai uh, bila kita ikut di SKP untuk uh, KSSM yang baru ni dia istilahkan sebagai standard pembelajaran. So murid boleh mendefinisikan faktor pengeluaran iaitu tanah, buruh, modal dan juga usahawan. Okey. Baik, faktor pengeluaran ni kita tengok ada empat tadi. Tanah, buruh modal dan juga usahawan. So apa ceritanya? Uh, bermula dengan tanah. So tanah ni kita kata kalau kita sebut dalam bahasa Inggeris land lah. Okey. Sumber anugerah semula jadi, penawarannya terhad, sumber yang boleh diperbarui seperti hasil hutan, sumber yang tidak boleh diperbarui. So apa yang ada dekat tanah ni sebenarnya kita nak ceritakan tentang Bahan-bahan mentah yang dikeluarkan oleh... Uh, bumi ni. Maksudnya apa yang ada dekat dalam dunia ni... Kita istilahkan dia sebagai tanah. Sebagai satu sumber lah. Okay. so, Kita tengok. Apa yang paling penting kita nak faham ialah... Tanah ni dia akan memberikan ganjaran dalam bentuk sewa. Okey. Dalam bentuk sewa. Ini yang nak kena bagi pelajar faham. Nak kena bagi murid faham. Apa yang ada dengan tanah tu kita akan dapat. Kita panggil sewa. Okey. Alright. So itu berkaitan dengan tanah. Lepas tu... Kita tengok pula yang kedua adalah modal. Modal ni kita selalu dengar. Modal, modal nak buka bisnes ada modal. Nak kena nak kena ada modal baru boleh mm -hmm. jalankan perniagaan. Nak, nak, tanam beli, beli. Ya, kan? nak tanam pokok pun kena ada modal juga Ya, nak tanam pokok pun kena ada modal. Tu cerita dia. <laughs> Okey, so modal ni istilah dia kalau dalam ekonomi kita kata alat ciptaan manusia yang digunakan untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Jadi dalam proses pengeluaran tu kita perlukan modal supaya barang tadi dapat dihasilkan. Oh. Okey. Jadi uh, dalam dalam uh, modal ni dia bukan semestinya dalam bentuk uang. Ya. Yeah. Uh, dia boleh juga dalam bentuk selain daripada uang tapi dia terlibat dalam proses pengeluaran. Saya bagi contohnya macam dalam ni saya letakkan bangunan, kilang dan juga mesin. Okey. Bangunan ni bangunanlah tempat kita kalau kalau berniaga tu premislah, premis perniagaan. Okey, kilang. Kilang pun sama juga tempat pengeluaran. Lepas tu mesin. Mesin ni yang macam-macam. Kita tak semestinya kata mesin ni mestilah uh, gunakan tenaga elektrik dan sebagainya. Boleh juga mesin yang mekanikal macam orang zaman dulu bila dia berniaga air batu kan mm -hmm. ha, dia pakai mesin yang kayu tu gerang, ha, gerang, kalau gerang, tak ada mesin tu kita tak boleh <laughs> buat ABC takkan nak tumbuk kan Betul, ha, so kita kena pakai mesin cuma sekarang dia dah semakin moden jadi mesin tu dah diperbarui okey daripada sini nak cari dekat bazar Ramadan cikgu ha jadi dekat bazar ha, Ramadan ha. hujan <laughs> <ni>. sejuk <laughs> okey so apa yang lain-lain ini -lain yang lain-lain ni kita boleh tengok nanti uh, dalam dalam buku teks pun ada Uh, yang paling penting sekali, yang paling penting sekali, kita nak kena paham uh, apa ni modal ni apa sumbang apa dia punya ganjaran dia, ya. okay? Uh, itu maksudnya tadi kita sebut tanah dapat ganjaran sewa. dalam bentuk sewa, uh -huh. tapi modal ni dia dapat ganjaran dalam bentuk faedah. Oh. okay? Dia dapat faedah. itu itu ganjaran untuk modal, itu faktor yang kedua. Tadi yang pertama adalah tanah, tanah, okay? Yang kedua adalah modal, modal. so ada lagi dua lagi, oh, okay? Okay, yang ketiga pula kita tengok. Yang ketiga, ah ini manusia lah, okay. buruh ni manusia. Mm -hmm. Tadi yang dua tadi tu dia bukan manusia. Oh. Yang ketiga ni buruh adalah manusia. Saya tengok tunjukkan kan, buruh. Buruh ni pekerja lah, macam pekerja. kita lah cikgu. Ha, yang macam yang kita, lah, ni? macam saya. Saya bekerja Aha. dengan kerajaan. Contohnya oh. bertugas di sekolah sebagai guru. Saya juga adalah buruh. Kadang-kadang oh. macam saya sebelum-sebelum ni saya mengajar kan. Ada ada satu masa tu saya tanya dengan dengan murid saya, Okey, apa yang awak faham dengan buruh? Dia ingat ni buruh yang yang buat bangunan tu saja. Itulah oh. buruh. Ha, jadi kita kena bagi dia faham, buruh ni bukan itu saja. Dia ada banyak kumpulan dia, ada yang mahir, ada yang tidak mahir. Mm -hmm. Okey, kalau buruh yang mahir ni selalunya yang ada sertifikat. Uh, lah, ada kelulusan yang agak tinggi, mungkin a uh, selalunya a uh, ijazah sarjana muda dan ke atas lah Golongan-golongan mm. profesional. So kumpulan ini yang yang selalunya diistilahkan sebagai uh, buruh yang mempunyai mahir. kemahiran yang mahir. So, mm -hmm. kemudian ada pula separuh mahir dan ada pula kumpulan yang seterusnya yang tidak mahir. Yang separuh oh. mahir ni biasanya yang yang ada kelulusan juga tapi mm -hmm. tidak mencapai kelulusan sampai ijazah tadi. Mm -hmm. Okey. So yang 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 tidak mahir ni yang mungkin dia tidak punya sertifikat Sebab kita mm -hmm. nak kena ada satu uh, ukuran nak nak menentukan tahap kemahiran dia. Mm -hmm. Mungkin ada juga tidak dinafikan ada je orang yang sekolahnya tak tak pun sampai peringkat ijazah tapi dia berjaya dalam perniagaan betul oh. tapi dari segi ukuran nilai kemahiran itu untuk kita menentukan buruh kita perlukan sertifikat tadi mm -hmm. okey jadi kita kena bagi faham dekat muridlah betul, janganlah jigo. sesuka hati je kata oh tak payah cikgu SPM saya tak payah ambil skor SPM tak apa tapi boleh mm -hmm. skor boleh boleh buat perniagaan sendiri mm -hmm. boleh je berjaya kan orang ha, kata tapi... buruh kasar tu cikgu buruh kasar tu orang yang buat kerja-kerja oh. yang agak kasarlah yang kerja-kerja oh. berat mm -hmm. ha itu itu boleh juga kita selakan sebagai buruh yang separuh mahir atau buruh hmm. yang tidak mahir oh, okey okay. jadi dia ada kumpulan-kumpulan lah. cuma hmm. dalam ekonomi kita istilahkan dia buruh mahir buruh tidak mahir dan satu lagi yang tengah-tengah adalah buruh sederhana, sederhana ataupun oh. ha, yang tengah-tengah lah sederhana okay, mahir Okay, jadi Uh, daripada situ lah, contohnya macam tadi kan profesional saya katakan guru peguam jadi kena jadi peguam ni memang kena ada ijazah sarjana muda oh, buruh juga kurang kurangnya tapi dia masih lagi buruh oh. semua dia adalah buruh yang mahir so mm -hmm. macam negara kita ni buruh ni buruh uh, yang ada pada pada negara kita ni sekarang ni buruh mahir dah semakin ramai oh dah semakin ramai berbanding dengan dulu tahun 70-an 80-an kan kalau kita tengok uh, tahun Tahun-tahun macam zaman ayah saya kan ayah saya lahir tahun 57 uh -huh. ha, tahun merdeka uh -huh. okey so tahun 70-an tu zaman-zaman di sekolah tahun 80-an tu mula dia bekerja dan sebagainya so masa tu rakan-rakan dia yang habis SPM ni ha, dia memang memegang jawatan tinggi dalam dalam jabatan kerajaan kalau kerja dekat mana-mana syarikat pun jawatan dia besar padahal Lepas SPM, SPM je ha, oh ha, sebab masa tu kumpulan ini yang ada Okay. Ha, tapi sekarang ni dia dah semakin dah semakin orang kata semakin majulah juga ha, semakin majulah jadi mm -hmm. sebab tu kita kata uh, pendidikan itu penting. Ya. Yeah. Okey. Alright. So kita tengok uh, buruh ni apa pula yang apa dia yang dapat? dia dapat juga. Ha, hmm. buruh ni apa yang dia dapat? Dia mesti nak duit kan? Ha. Buruh ni mesti dia nak duit. Apa yang dia nak? Ah uh, dia memerlukan ganjaran yang kita panggil upah ya ni. Oh, okey, ganjaran upah. Okey, ganjaran upah. Hmm. Tadi Ini tanah yang sewa cikgu. Ah ha, tadi dah. Ya. Ha, senang juga, kan? buruh adalah upah cikgu Buruh adalah upah. Oh. Tapi semua ceritanya semua duit. Semua duit. Ah ha, betul tak? <laughs> sebab ekonomi. Ha sebab ekonomi. Sebab ekonomi ni kita memang tak boleh lari dengan ha -ha. dengan duit tu. Okay. So dia dapat ganjaran upah. Jadi bila yang golongan uh, pekerja tadi yang mahir, sederhana mahir, dia adalah dia punya uh, kelayakan itu menentukan ganjaran upah yang dia nak dia nak bagi. Hmm. Uh, so dia ada dia punya level-level dia lah. Sebab tu uh, panduannya selalunya dekat kaki tangan awam lah. Hmm. Kaki tangan awam ni ada uh, panduan dia. Kalau yang SPM berapa pembelaan gaji dia uh, untuk untuk yang seterusnya lah macam diploma ijazah master uh, PhD dan sebagainya. Mas so, dia dia makin lah. mahir cikgu makin tinggilah. Makin mahir makin tinggilah oh. itu secara purata. Uh -uh. Uh, tapi ada juga kes-kes tertentu yang mungkin ganjaran upahnya walaupun dia sederhana mahir uh -huh. dari segi sertifikat tapi disebabkan pengalaman dia yang banyak, pengalaman yang luas. Jadi uh -huh. kita pun perlu menilai juga dari segi pengalaman dia. Okay, okay, sebab dia mahir kerana pengalaman dia. Uh -huh. ha, yang ni tadi mahir kerana sertifikat dia. Betul cikgu. Ha, yes. macam kawan saya cikgu, dia ni technician je cikgu. Ha. Ha, tapi dia technician dalam laut. Technician ah. dalam laut tu risikonya tinggi. Risiko so, tinggi ya. Risiko itu dibayar. Oh, ah, risiko welding lah welding dalam laut kan? Welding oh. dalam laut ni, ah itu dia punya risiko tu yang mahal. Oh. Bayaran dia bukan semua orang nak masuk. Betul cikgu. Ah, jadi hmm. benda tu yang menyebabkan nilai upah dia tinggi. Oh. Kerana risiko risiko. Tu, yes. Ah kerana risikonya dibayar tu juga. Yes. tapi rasanya okay. tak ramai yang nak bidang tu masa gaji tinggi. <laughs> kan? Orang, oh, orang yeah. boleh nak duduk dalam ofis, ah. kerja yang yang biasa-biasa tapi dapat uh, imbuhan yang banyak dari segi upah. Oh. Itu yang orang nak biasanya. Okey okay, ah, macam contoh kan saya punya student ni ada uh -huh. ada 6 orang kat sini. Uh -huh. Kita boleh tengok eh nanti nanti saya tanya satu-satu. Okey mula dengan uh, siapa ni Faizuddin yeah. ha, yang hujung sana. Silakan Farizwan. Okay. Farizwan sorry. Ha. Farizwan uh, apa Sertifikat yang awak nak capai nanti selepas sekolah. Oh, ha. ha. Ini nak sep belajar sampai mana? Soalan sepumas rumah cikgu. Ha. Uh, saya nak belajar sampai ke universiti lah. Ya? ya betul, sampai peringkat apa? Ijazah, Master, PhD. <laughs> InsyaAllah, Ijazah. Ijazah, Insya okey. Ijazah. Okey, terima kasih. Belum hey, kita tengok. Video. Kita, tangkap seorang lagi. Seorang <laughs> lagi? Siapa dia je? Lagi? Uh, Adam Okey, Adam wia. Uh, Ada Adam hmm. mana? Eh, hilang dah. Haha. Ha. boleh. Okey, Adam wia. Okey, okay, Adam Riyah. Oh, okay. okay, okay, apa, uh, lepas sekolah nanti, awak target sasaran nak belajar sampai mana? Ha cuba onkan mikrofon tu master uh, onkan mikrofon sampai master sampai wow. master okey oh. so dia ada kita dah nampak dah ada beza-beza ada impian pelajar ni kan impian pelajar Dia, dia eh. nak capai apa sebab dia dah nampak kat mana ha. uh, kemahiran tapi dua-duanya masih mahir lah dua-dua hmm. uh, masih lagi mahir. macam saya sendiri pun uh -huh. saya sendiri pun lepas saya buat diploma saya kerja saya tak puas saya sambung lagi ijazah kemudian oh. daripada ijazah tu uh, lepas dah bekerja lebih kurang dah lebih daripada 10 tahun Aha. saya sambung master pula. Oh cikgu sambung master. Ah uh, saya baru habis Wah. master alhamdulillah. Tahniah cikgu. Okay, jadi benda Wah. tu uh, saya kongsikan dengan dengan mm. murid saya. Betul, Kenapa? Cikgu. Sebenarnya untuk kita dapatkan kemahiran kita. Mm. Uh, bukan saja untuk upah tu tapi dari segi kemahiran. Mm. Jadi uh, kemahiran yang kita dapat tu akan lebih lebih cantik bila mm. bila pelajaran kita semakin tinggi. Okay? Dan cikgu uh, makin kita mahir cikgu makin ringan kerjanya cikgu betul ke? Uh, bergantung juga. Bergantung juga. Ya <laughs> eh, cikgu, bergantung juga. <laughs> tengok uh, bidang apa yang kita pergi bidang lah. Eh? Kan? Uh, tengok juga bidang bidang hmm. yang kita pergi tu. Okey cikgu. Okey. Uh, so itu berkaitan dengan buruh. Kita tengok next yang terakhir. Yang terakhir adalah usahawan. So usahawan ni siapa pula? Dia juga adalah manusia. Mm. Uh, usahawan <laughs> memang manusia lah. <laughs> kan. Uh, cuma kalau kita nak faham usahawan, kadang-kadang kita sebut usahawan ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut entrepreneur. Oh. Kan? Entrepreneur ni adalah usahawan yang mana dia adalah satu uh, golongan manusia yang mempunyai pemikiran yang kreatif. okay? dia kena kreatif, dia kena inovatif barulah dia jadi usahawan. Okey. Okey. Ah uh, itu, itu yang kita kita nak kena bagi murid faham usahawan ni macam mana dan satu lagi usahawan sudah pastinya adalah manusia yang ...melaksanakan perniagaan. Aha. Dia mendapat hasil berdasarkan ganjarannya adalah untung. Kita tak sebut dia punya hasil tu hasil. Kita sebut untung. Sebab hasil tu dia umum sangat. Belum hmm. tolak dengan kos. Betul. Ha, bila dah tolak, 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 tolak... ...barulah dia dapat. Oh, bakinya itulah keuntungan tak dia. Tak tentu lagi dapat hasil. Kadang-kadang ha, right? negatif. Ha, bila negatif itu oh. dah rugilah. Ha. Mana tak ada ganjaran untuk dia. Sebagai seorang usahawan, dia memang cari untung... Betul, tapi dalam dia nak mencari keuntungan itu, dia sanggup menghadapi risiko. Mm -hmm. Dan seterusnya dia juga perlu kreatif dan juga inovatif. Mm -hmm. uh, supaya apa yang dia buat, apa yang dia buat tu menarik perhatian orang mm -hmm. untuk membeli produk yang dikeluarkan. Mm -hmm. Okay, kalau usahawan yang tidak menjual produk, ada juga usahawan mm -hmm. tapi dia jual kemahiran dia. Oh, jual kemahiran, uh, jual dia, kemahiran kan? dia macam uh, penceramah dan sebagainya. Oh. Dia buat bisnes itu mana okay. maknanya perkhidmatan lah. Uh, mana uh, profesional dalam bidang uh, Macam, eh? macam biasa sekolah-sekolah kita panggil hmm. motivator hmm. kan. Itu pun dia usahawan juga. Oh. Uh, cuma bagusnya dia ni, dia selain daripada usahawan, dia juga lah buruh tu. Oh dia dia lah yang, buruh yang dapat buruh tu dia lah ah. usahawan uh, dia boleh juga jadi dua-dua tapi orang tak kata cikgu kalau uh. kalau nak kaya kena jadi usahawan cikgu betul ke um, saya agak setuju yang tu. Okay. Kalau nak kaya lah. Tapi <laughs> saya kurang setuju sebab istilah kaya tu dia subjektif. Oh subjektif. Ha, okay, ada tengok. orang kata kaya sebab banyak duit kan. Uh -huh. Tapi ada juga orang yang kaya tapi bukan kerana duit. Kenapa ha, Dia kaya, kaya kerana benda lain. Tengok. Macam-macam lah. Ada orang oh. ni faham masing-masing. Maknanya subjektif. Aa, pengertian subjektif kaya tu lah. cikgu. Aa, betul. Kadang-kadang dia kaya dengan ilmu dia. Okay. Aa, kaya dengan dia punya harta. Harta hmm. tak semestinya duit. Aa. So, dia different lah. Dia macam cikgu pahaman. kaya dengan senyuman cikgu. Okay. <laughs> <laughs> senyuman semua orang boleh. <laughs> ya yeah, cikgu. Aa, rasanya okay. tak rugi pun kalau kita kaya dengan senyuman. Oh, okay, cikgu. okay. So, seterusnya usahawan ni apa yang dia buat ialah dia akan usaha sedaya upaya dia... ...supaya apa yang dia dapat... ...ataupun yang kita panggil keuntungan itu... ...dia dapat secara maksimum. Oh. Yang paling banyak dia boleh dapat. Mm -hmm. Itu sebab saya katakan tadi, dia perlu kreatif. Uh, kalau katakan uh, ada dua gerai burger. Contohnya, kan, gerai burger A, gerai burger B. Dua-dua jual burger. Mm -hmm. Tempat mungkin lain-lain tapi berdekatan. Jadi, dia kena buat sesuatu mm -hmm. yang kreatif... ...supaya hasil jualan dia lebih baik... ...berbanding dengan mm -hmm. gerai burger yang satu lagi. Okay. Kalau dia turunkan harga boleh cikgu? Uh, kalau kita nak turunkan harga, tak semestinya dia akan untung. Oh, iya ke? Ha, Kadang-kadang dia turunkan harga... Uh, dia tidak dapat mencapai orang kata keuntungan yang maksimum. Oh, ha uh, jadi selalulah biasalah tu. Biasa student saya pun sama. Jadi mm -hmm. kita cakap, tak susah cikgu turunkan jelah harga. Ah. Tidak semudah itu. Oh ya yeah, cikgu. Uh, tidak semudah itu sebab kita perlu memandang daripada pelbagai uh -huh. sudut. Itu uh, yang saya, saya suka ni. Uh, sebab saya pun ni. pernah makan uh, burger harga RM15 cikgu. <laughs> <laughs> Maknanya Rasanya, rasanya cukup luar biasa lah. Cikgu. Ha, itulah sebabnya ha. dia punya resepi bahan itu mahal. Oh. Ha, kan? Logik lah kalau RM15, mm -hmm. takkan lah yang mahal pun rasa macam harga rm ringgit. Ha, baik kita beli yang tiga ringgit kan. Maknanya mengurangkan harga itu bukan satu poin utama cikgu kan? Betul. Ha. Kenapa yang RM15 itu masih ada orang beli? Hmm. Ah. Ha. Ha, ah, kita kena tahu juga. Okey, cikgu. Kita ha. kena tahu. Jadi cikgu inilah dia lumrah dalam kita menjadi seorang buruh, usahawan dan sebagainya cikgu, kita ha. perlu tahu risikonya cikgu ya? eh. Okey, kita akan kembali lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Dide TV KPM Dide TV KPM. Tuan, hari ini kita belajar berkaitan dengan ekonomi. Saya suruh cikgu. Sebab apa suruh cikgu? Hah. Sebab pasal duit lah kan. ha, <laughs> sebab first tadi cikgu cakap kalau kita ada tanah, kita sewa kan dan kita boleh dapat sewa. kalau kita ada modal dan kita akan dapat uh, faedah. Bila kita uh, bekerja sebagai buruh kita akan dapat gaji betul cikgu? Ah uh, dan bila mana kita menjadi usahawan kita akan dapat keuntungan. Masing-masing ada risiko masing-masing bergantung kepada bagaimana kita menguruskan. Okey cikgu, boleh kita teruskan lagi? Okey, ini soalan contoh. Okey, soalan contoh uh, berkaitan dengan topik kita tadi, faktor okay. pengeluaran. Dia tunjukkan gambar gambar mesin ni. Mesin. Haa, mesin ni lah. Ni orang panggil apa okay, cikgu? Kita panggil beho. Beho. Ha, beho. Ataupun jentolak betul cikgu? boleh lah. Boleh lah cikgu. Eh. Okay. Raja di bawah menunjukkan satu faktor pengeluaran. Kadang-kadang -kadang, murid ni dia terpedaya tau. Dia tengok gambar, dia hmm. terpedaya dengan gambar ni. Oh. Ha, sepatutnya fokus ni bukan kat gambar ni. Dia fokus sini dulu. Okay. Faktor pengeluaran. pengeluaran. Maknanya kita nak kena faham apa yang soalan tu nak. Soalan ni dia tanya tentang faktor pengeluaran bukan tentang beho. Ha oh. <laughs> beho ni adalah contoh kepada Aha. faktor pengeluaran. Okey, jadi kita nak tahu a uh, beho ni apa sebenarnya dalam faktor pengeluaran yang empat tadi. Kita tengok uh, yang ada. Uh, siapa nak cuba? Okey, silakan. Boleh angkat tangan? Siapa dan nak cuba? Mikrofon? Hafiz boleh cuba. Ni masuk yang mana? Ah, Buruh, okay, modal, usahawan, tanah. Um saya rasa saya rasa tanah eh tak boleh tanah ah. eh modal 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 modal. <laughs> Okey. Modal. Okey, ah. terima kasih so ini dikata adalah modal kenapa modal sebab dalam topik modal tadi mm -hmm. saya ada sebut salah satunya adalah mesin oh ah, jadi orang yang ada mesin ni mungkin mesin ni adalah turun-temurun bapak dia bagi betul jadi dia tak perlu beli betul tapi dia masih lagi kategori modal so Aha. tidak lebih akan duit tu so, mm -hmm. saya kata tadi modal tak semestinya duit boleh jadi Aha. dia adalah mesin Okey. Ha macam contohnya saya bagi contoh yang lebih senang. Mm -hmm. Yang biasa. Mesin ni a uh, budak sekolah tak pakai kan. Yes, Jadi kita no. tak boleh nak, nak bagi contoh kat dia dia tak berapa nak tangkap. Okey. Kita ambil yang mudah di sekolah. Di sekolah uh, bila sekolah dianjurkan program uh, jualan. Mm -hmm. Okey dia mungkin ikut panitia ikut apa ni kelab persatuan dan sebagainya. Mungkin Aiman pun ada pengalaman tu dulu zaman mm -hmm. sekolah kan. Oh seronok so cikgu. Ha contohnya uh, <laughs> pembantu perpustakaan, okay. dia ada gerai dia a ha okey so bila dia buka gerai itu, dia tak perasan ada antara uh, barang yang digunakan untuk dihasilkan barang jualan dia mm -hmm. adalah modal oh ha, contoh, yang dia nampak cik. adalah duit saja dia beli Aha. bahan mentah Uh, padahal ada lagi yang lain-lain Pisau Contohnya nak buat sandwich Aha. Kan Nak buat sandwich Modal dia macam-macam Ada pisau Cepat nak kena potong oh. Walaupun baru, baru pakai sekejap Kena ada pisau Kalau tak ada pisau Cepat nak potong Betul cikgu uh, So itu adalah modal Mana dia dapat Dia pinjam bapak dia oh. Pinjam mak dia Ambil kat dapur Dan sebagainya Itu juga modal cikgu Itu juga modal ah. okay? uh, Dia masuk kategori tadi Kalau modal tu uh, Macam mesin tadi lah Cuma hmm. dia tak adalah Menggunakan uh, elektronik Dan sebagainya kan hmm. Pakai pisau saja Termasuk juga cutting Board. Tempat oh. pemotong tu Tempat pemotong ha, Itu pun adalah modal juga ha, ha. Ha, Macam gerai burger lah Gerai burger stall dia yeah. Kuali dia Kan itu semua adalah modal Sendok dia ha, Semua je Itu juga, modal ha. Kita kena ambil kira itu sebagai Modal untuk dia mulakan perniagaan Sebab ha. tanpa benda-benda tu tadi Dia tak boleh buat oh. Okay so ini adalah modal Kita tengok jawapan dia Okay Semua ekonomi adalah modal Diperlukan untuk mengeluarkan barang dan Perkhidmatan Jadi dia nak hasilkan barang tu Dia perlukan benda ni mm Hmm hmm Ha, biasanya ni untuk orang kurik tanah apa semua lah kan. Cikgu. Takkan nak pakai cangkul. <laughs> ha, dia makan masa yang lama. Sedangkan guna behu ni cepat. Mm -hmm. okay? Mungkin sewanya agak mahal. Kalau sekarang ni lebih kurang dalam RM400, 500 Betul cikgu. Tengok tempat kan tempat saya masih lagi 400 lah ada Aha. saya dengar sampai 500 pun ada weh sebulan jika dah 15000 dah cikgu ah ha, kalau hari-hari jalanlah orang oh, kalau hari-hari ha, jalanlah eh. cumanya kita kena faham juga orang yang memiliki uh, modal ni tadi sudah Aha. pastinya dia adalah usahawan Aha. jadi bila dia usahawan dia kena tanggung risiko maintenance dia oh kalau ada kerosakan dan sebagainya kita pun kena faham juga kosnya tinggi. Mm -hmm. uh, bukannya macam repair motor. jadi <laughs> uh, kita kena faham. Nah, okay. kita kena tengok risiko dia sebenarnya. Ya, yeah, itu tapi uh. dia sanggup ambil. Jadi oh, dia okay. adalah usahawan. Alright cikgu. Uh. Okey. Mm -hmm. So kita tengok pula seterusnya. Okey, saya seterusnya. Terangkan ciri-ciri faktor pengeluaran di atas. Maknanya faktor pengeluaran tadi. Mm -hmm. Apa ciri-ciri dia? Kita nak tengok ciri-ciri bukan ciri-ciri beg Tapi ciri-ciri sisidal <laughs> tadi. Modal tadi tu. Ha, okay. mm -hmm. Itu yang selalunya uh, murid sekolah ni dia tak faham. Dia dapat soalan cikgu. Soalan tadi tak ada dalam buku teks. Tak pernah saya jumpa gambar beg hon ni dalam <laughs> buku teks. Ah, ha, sudah. Sebab tu kita nak kena bagi pemahaman dari segi konsep. Jadi mm -hmm. murid sekolah ni yang belajar ekonomi dia kena faham konsep every single subtopik tu dia kena tahu konsep ni apa? Baru sebagai dia guru, tahu nak jawab juga eh. Ya, sebagai guru yang yang mengajar juga aa, macam saya praktikkan, saya gunakan kaedah itu, saya bagi faham dulu konsep untuk setiap subtopik tadi. Okey. So, barulah bila budak ni dia faham, dia bagi gambar ke apa ke dia tak dia tak terpedaya. dia fokus pada soalan dia fokus. Walaupun kadang-kadang like. ada jugalah <laughs> yang terpedaya tu. Itu normal lah kan, manusia oh, okay. kan. Okey. Okey. So kita tengok jawapannya aa, alat ciptaan manusia penawarannya terhad. Setengah modal mempunyai mobiliti geografi yang tinggi. Contohnya peralatan, mesin boleh pindah-pindah lah. Okay. Yang ada tak boleh tak boleh pindah pula. Contohnya bangunan dan kilang. Tadi cerita beho. Aha. Tapi dia cakap juga bangunan dan kilang. Kenapa? <laughs> Sebab kategorinya masih sama. Masih modal. lagi modal. Okay. Jadi kita kena faham. Modal itu adalah peralatan. Dan juga mungkin dalam bentuk duit juga. Mm okay. Meningkatkan daya dan kecekapan pengeluaran. Penggunaan modal yang cekap. Okay. Peralatan mesin yang canggih. Hasilnya juga lebih lebih baik, hmm, lebih banyak, lah lebih boleh cepat dihasilkan. lagi satu. Ha, macam dulu orang menjahit semua guna hmm. guna kait seorang-seorang <laughs> kan lambat dia buat. Tapi sekarang guna mesin Zat. cepat, Zat. buat kasut pun cepat. Kita pun hmm. pernah tengok, ada mungkin yang pernah tengok dokumentari macam mana dia keluarkan sebiji kereta dengan begitu cepat oh. berbanding dengan guna tangan, ha, guna tangan lambat lah. Cuma hasil tangan tu ialah manusia yang buat dia ada emosi Aha. selalunya lebih haluslah oh. maksudnya uh, buruh dia sangat mahir dari segi sentuhan dia uh, cikgu ha sentuhan dia tu mm -hmm. okey itu yang akan membezakan setiap keluaran kereta dia mm -hmm. kalau guna mesin ni sama aja semua betul cikgu kan? ha itu okay. mungkin lepas ni uh, orang masakkan akan guna mesin rasa oh. sama aja semua sama cikgu okey okey cikgu itu berkaitan dengan topik kita yang pertama iaitu okay. Uh, faktor pengeluaran ini tadi contoh soalan dia mm -hmm. ada lagi contoh soalan yang kedua buruh dan usahawan merupakan faktor pengeluaran yang digunakan untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan berikan tiga perbezaan antara buruh dan usahawan ini mm -hmm. contoh soalan nak buat uh, banding beza kita membezakan antara uh, buruh dan antara usahawan antara buruh dan juga usahawan dua-dua mm -hmm. okay, manusia tapi okay. kita dah nampak tadi ganjaran dia berbeza kan. Betul. buruh ni apa, usahawan apa. Kita tengok uh -huh. apa yang ada. Okey, ini adalah contoh jawapan ya. Contoh jawapan uh, dia bentukkan dalam jadual. Okey, soalan macam ni boleh buat dalam bentuk jadual tetapi uh -huh. pastikan itu adalah bahagian A. Oh seperti bahagian ni seperti mana yang saya terangkan dalam episod sebelum ni saya ada bagi tahu soalan tu ada bahagian dia A dan B. Yang ni untuk bahagian A kita boleh buat macam ni. Mm -hmm. ha, kalau bahagian B tak boleh. Bahagian B awak kena uh, you all kena uh, explain uh, menggunakan kaedah macam buat esei. Macam oh, buat okay. karangan. Uh, ayatnya mesti bersambung-sambung sambung. Mhm. Mm. Okey. So kita tengok ini adalah ciri dia. Kita saya just ambil balik daripada penerangan saya sebelum tadi uh, sebelum ni tadi. Alright. Okey. Boleh? Uh, yang yang di Google Meet? Mhm. Mm Okey. Okey. Alright. eh. So ini contohlah. Ni ya, so, antara contoh cikgu eh. Ah contoh Aa, soalan. Apa kata cikgu? Apis je dia nak share sikitlah cikgu. Apis habis, nak share. Apa dia? Ah, okay. apis. Apa beza apis? Buruh dengan usahawan ni. Awak nak jadi mana satu? Nak jadi buruh ke nak jadi usahawan ni? Uh, <laughs> kalau saya eh, saya saya, saya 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 pilih usahawan kot. Okey, apa bisnes yang awak nak buat, Bis? Ah uh, saya nak jadi arkitek. Saya nak uh. bina banyak rumah. Dia dah pindah banyak rumah cikgu. Nanti boleh tolong bina rumah cikgu tak? InsyaAllah. Okey cikgu. Tapi maknanya daripada sudut kalau kita tengok usahawan ni Pis kan. Ah, uh, tapi usahawan ni dia tak ada gaji Pis. Macam mana? Ah? Huh? Usahawan ni tak ada gaji? Eh uh, tak apa kita bergantung pada keuntungan. Eh? Yo, okey cikgu. Maknanya betul ke tak <laughs> betul. cikgu? Betul yes. eh? Betul. Okey, terbaik habis. Ah, uh, jawapan yang cukup tepat yang habis berikan kepada kita semua. Thank you, Bis. Ha, itu, ah itu itu okay, kita jika. tanya I, um, tanya murid punya minat kan macam uh -huh. saya sendiri pun saya selalu berkongsi kita tanya student oh, dia nak yang mana Ha uh -huh. uh, ada juga yang memilih untuk jadi buruh, ada okay, yang memilih jika. untuk jadi usahawan. Ah. okay mungkin disebabkan yang buruh ni dia malah nak fikir. Oh ah, tahu-tahu hujung ha, bulan nak gaji dah. <laughs> ha Tapi kita kena faham satu perkara. Okey. Okey walaupun kita sebagai buruh mm -hmm. tapi ciri keusahawanan perlu ada dalam dalam diri kita. Walaupun buruh? Ya, walaupun Aha. buruh, kita perlu ada kreativiti juga. Hmm. Okay, sebabnya dengan kreativiti yang ada pada buruh tadi, dia dapat meningkatkan prestasi firma yang dia kerja ah, tadi. Cikgu boleh kongsikan ha. sikit tak, Cikgu? Tapi kita berehat seketika. Boleh, boleh. Cikgu? Murid-murid, jangan ke mana. Lepas ini kita akan bertemu lagi dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didek TV KPM Didik TV KPM. Hmm, Okey, kita bersama dengan Cikgu Azmi. Tadi Cikgu Apis dia kata dia nak jadi usahawan, dia nak buat rumah banyak-banyak Cikgu. Ha, tapi nanti Cikgu bila dia dah berjaya nanti dia nak buatkan rumah untuk Cikgu. Okey Cikgu. <laughs> Okey, tapi tak apa cikgu, boleh cerita-cerita kan cikgu kan? Mudah-mudahan ia berhasil dan mudah-mudahan inilah semangat yang kita nak bawa kepada anak-anak murid kita. Betul cikgu? Betul, betul. Okey, boleh kita teruskan lagi? Boleh. Uh, saya sambung sikit tadi, dia kata nak bina banyak rumah untuk tak buatkan rumah untuk saya, bagi saya tak perlu buat oh. rumah untuk saya. Kenapa, tapi bina lah rumah yang kosnya lebih rendah supaya harga rumah yang ada sekarang ni kita dapat handle supaya dia jangan terlalu tinggi. Yalah, cikgu. Sebab cikgu. Uh, jadi manusia ni benda paling terbaik yang kita boleh buat ialah hmm. bagi manfaat pada orang ramai. Aduh. Lagi besar manfaat tu lagi baik. Hmm. Ha itu prinsip sayalah. Maknanya cikgu eh? dalam kita berbisnes ini, cikgu sebut tadi kita kena memaksimalkan keuntungan. Dalam Betul. masa yang sama cikgu kita kena ingat juga beri manfaat kepada manusia. Yeah. Ingat bis boleh bis. Boleh eh? Oh, Okey. Terima kasih cikgu. Okey. Baik, kita teruskan dengan subtopik seterusnya berkaitan dengan keluk kemungkinan pengeluaran. Ini standard pembelajaran dia. Murid boleh menganalisis keluk kemungkinan pengeluaran untuk menunjukkan kos lepas. Okey. Okay. Untuk pengetahuan semua, uh, topik ini adalah antara yang baru dimasukkan ke dalam uh, silibus ekonomi. Oh. Okey, sebelum ni ekonomi asas kita tak belajar pasal KKP. KKP uh -huh. ini kalau dalam bahasa Inggeris kita sebut PPC, Product uh -huh. Possibility Curve. Okey, itu bahasa Inggerislah. Dalam bahasa Melayunya keluk kemungkinan pengeluaran. Kita tengok Okey, keluar keluk pengeluaran, ini andaiannya. Okey, empat perkara ni. Jadi dia tak akan tak akan lari daripada skop ini. Firma hmm. keluarkan dua jenis barang, faktor pengeluaran tetap, tingkat teknologi tetap, ekonomi mencapai tingkat guna tenaga penuh. Maknanya, uh, orang bekerja. Okay. Orang yang layak bekerja bekerja. Tak ada yang menganggur. Kalau ada pun dia tidak mencapai tahap untuk kita katakan sebagai pengangguran. Okey. So, kita nak tengok KKP ni, dia punya penilaian dia adalah keluk yang menunjukkan keluaran paling maksimum satu firma boleh buat untuk dua dua produk. Mm -hmm. okay ada dua barang yang dikeluarkan. Sebab dalam ni kita dah sebut andaiannya keluarkan dua jenis barang. okay kita tengok. Ini contohnya. okay So ada titik R, S, T, U dan juga V. Okay. okay ini agak teknikal lah agak teknikal tadi banyak teori seronok so, uh -huh. aja belajar kan betul, ha, ni yok. teknikal ni memang kita kena fokus betul-betul kita nak bagi faham apa sebenarnya yang berlaku dekat sepanjang garisan ini dari sepanjang keluk yang cembung ni dia menunjukkan masalah pilihan okey sebelum ni kita belajar tajuk kekurangan pilihan dan kos lepas okey so yang ni kita tengok dia menghadapi masalah pilihan pilihan dia adalah r s t u ataupun v dia boleh pilih mana-mana satu firma ni Okey dan dia boleh keluarkan R S T U V ni, titik ni pada ketika itu dia boleh keluarkan tak ada masalah Aha. firma mampu nak buat betul ha, boleh keluarkan pada kedudukan R S T U ataupun V so R ni apa ini dia punya uh, kombinasi Okey, kombinasi dia R S T U V maknanya sekali dalam ni saya bagi contoh adalah baju kurung mm -hmm. dan juga jubah oh. kita buat andaian ini adalah mungkin uh, dia tekstil lah dia buat dia boleh buat baju kurung dalam masa yang sama dia boleh buat jubah. Yeah. Ha, so dia nak jual dua-dua ni. Okey, so kombinasinya di sini uh, jualan dia uh, 0.8.12 ni adalah dalam bentuk ribu helai. contoh kalau kosong ni dia tak buatlah, dia tak jual jubah. Ha, empat ni empat ribu lah sebab empat ribu helai. Yang ni baju kurung. Okey, so dia ada ada pilihan nak keluarkan yang mana banyak. Tapi kalau dalam kombinasi R dia tak keluarkan sebarang jubah dan dia boleh keluarkan baju kurung sampai 20 ribu. Oh. Ha, once dia buat je jubah, dia dah tak boleh nak buat baju kurung sampai banyak macam tu. Hmm. Ah, ha, itu yang kita nak kira, kita nak tengok penilaian kita. Okey, kita nak tengok bila dia dia keluarkan jubah sikitlah maksudnya mungkin sebab ada ada Pemintaan. permintaan. So dia nak buat jubah. Ada orang nak pakai jubah kan. Ya. Apa kata kita cuba jual jubah. Dia pun buat jualan jubah. 4000 dia buat. 1700 maknanya dia akan Saya jadi uh, berkurang. Ha, ah, okey, jumpa cikgu. Alright. Okay? bila dia keluarkan 4000 kan? Dia terpaksa kurangkan pengeluaran baju kurung dia. Daripada oh. tadi RM20,000, dia boleh buat. Oh Sebab kita dah buat jubah, kita tak boleh buat sampai RM20,000 lagi. Kita boleh keluarkan RM19,000 saja. Okay? Okay. So ada drop kat situ. Dia terkesan lah, cikgu. Ah ha, dia terkesan. Sebab okay. apa? Sebab tahap perempuan dia setakat itu saja. Hmm. Ha, mungkin dia dah tarik tukang jahit dia. kan? Sebahagian daripada tukang jahit itu untuk buat untuk buat baju uh, jubah tadi. Okay. Ha, jadi dia tak bolehlah buat baju kurung lagi. Ha, begitulah seterusnya. So ini kombinasi dia. Okey, itu yang pertama. Okey, kita tengok pula. Okey. Ni adalah titik Y berada di luar. Okey. Ini menunjukkan ketidakupayaan. Masuk ketidakupayaan, firma tak boleh buat kalau nak keluarkan banyak ni. Kan? Banyak ni pada kedudukan Y ni, firma tak mampu. Oh. Ha, tapi mungkin pada ketika itu ada permintaan, cuma hmm. dia tak boleh buat. Ah ha, dia perlukan sokongan dia bergantung kepada mesin ataupun pekerja yang ada juga dia bergantung kepada semua faktor pengeluaran oh boleh jadi mesin boleh jadi modal boleh jadi buruh mungkin pekerja tak cukup oh betul juga juga mungkin disebabkan modal dia tak ada mesin okay. tak cukup mungkin disebabkan kedai juga yeah, kedai betul tak boleh betul ha, Aiman bijak oh ha, boleh okay. ambil ekonomi ni okey okey juga. okey so ni pula titik berada di dalam Aha. ha di dalam dalam keluk ni yang apa pula, pula maksud dia yang ini maksud dia adalah ...menunjukkan ketidakcekapan. Dia boleh keluar sampai line ni. Tapi Aha. dia tak buat. Ha, dia tak nak buat sampai sini. Ha, Relay, lah, buat takat ni je lah. Kita mm -hmm. stop je lah. Ha, jadi itu merugikan firma sebenarnya. Oh. Sebab dia boleh buat lebih daripada itu. Ha, macam kemampuan kita lah. Kita boleh buat lebih. Kenapa kita nak sekat-sekat? Mm -hmm. Buatlah sampai maksimum. Okay? Ha, itu kos lepas ditunjukkan oleh kecerunan KKP. Makin cembung KKP iaitu jauh dari titik asalan semakin banyak kos lepas maknanya line ni kalau semakin menjauh kos lepasnya akan semakin membesar lagi banyak yang dia tak dapat buat mm -hmm. okey itu itu sebagai andaian dialah oh. okey yang ini adalah pengiraan dia formula yang digunakan uh, macam mana nak kira kos lepas tadi perubahan unit paksi y paksi y bagi dengan perubahan paksi x okey yang ini kita nak tengok kecerunan dia alright ah ha, kecerunan dia eh ini contoh pengiraan. Saya tak perlu terangkan banyak sangat. Sebab just ikut saja. Macam tadi, kiraan tadi, kira-kira, kira-kira. Uh, daripada uh, R pergi ke S, kita tengok uh, kosong pergi ke 4. Lepas tu uh, 20 pergi ke 19. So, yang menghadapi kos lepas sekarang ni adalah baju kurung. Baju mm -hmm. kurung ni yang kena kos lepas. Kita nampak kat situ kos lepas dia datang bila dia berkurangan. Kita kena faham okay. kos lepas ni datang bila dia makin kurang. Ha, itu basic pemahaman yang kita nak kena bagi pada murid. Dia kena faham, kos lepas ni datang bila dia makin kurang. Okey. Okey, sebab dulu boleh buat banyak ni, mm -hmm. tapi sekarang tak boleh. Dah makin kurang. So pengurangan itu yang dikatakan sebagai kos lepas sebab mm -hmm. dia dah tak boleh buat. Okey. So, perubahan itu dia tunjukkan kiraannya adalah 0.25. Ini maksudnya kecerunan dia tadi, kan? Kecerunan keluk tadi menunjukkan bahawa uh, bila mana penambahan jubah berlaku, every single jubah yang dibuat kan dia akan memberikan kesan kepada baju kurung maksudnya okay. setiap uh, satu baju jubah yang dibuat dia akan menyebabkan baju kurung tak boleh buat sebanyak 0.25 oh ha maknanya tak boleh siapkan satu juga. ya yeah. ha, so hmm. dia drop kat situ itu dari segi pemahaman nak kena bagi faham dekat student hmm. itu yang dimasukkan dengan kos lepas hmm. dan bila kita menggunakan formula yang ada okay. untuk mengira tadi uh, Maklumat yang kita dapat tadi adalah penilaian kepada uh, penurunan tahap keluaran yang dia buat uh, sebelum ni uh, berbanding dengan perubahan yang kita dah dapat daripada satu titik ke satu titik yang dipanggil kombinasi pengeluaran. Kombinasi hmm. ini maknanya gabungan dua-dua lah, okay? Barang A dengan barang B, ibu selai dengan ibu selai hmm. uh, baju kurung tadi itu, okay? Kita gabungkan dua-dua tu, itulah kombinasi. Alright. Okay? Tapi kalau kita lihat kes sini, kan? Contoh V. Kalau dia buat jubah saja, dia tak buat baju kurung, dia akan dapat 16000 Dia boleh buat banyak, cikgu. Ha, dia boleh buat 16000 jubah. Mm -hmm. Maksimum ni. Semua mm -hmm. pekerja, semua pulun kat situ. Ha, tapi baju kurung kita tak dapat buat. Mm. Tapi bila banyak uh, produk, cikgu, maknanya ia akan uh, menjejaskan uh, daripada sudut pentadbiran, cikgu. Apa pandangan, cikgu? Macam mana? Maknanya daripada sudut uh, pengurusan. Dalam uh, banyak sebab, produk. Bila banyak produk, cikgu. Uh, ada juga. Saya agak setuju yang itu. Mm -hmm bila sebab dia terlalu pelbagai kan oh, terlalu right. banyak sangat dia buat tu pun akan memberikan kesan juga dari segi pengurusan itu mm -hmm. betul sebab tu kita perlukan orang yang mahir oh ha, sebab dia bila dia ada kemahiran yang tinggi selalu kalau dia dah semakin lama bekerja kan uh -huh. pengalaman tu dia boleh atasilah dari segi penambahan produk ni ha, dia tengok dia kena ambil kira semua perkara lah sebagai mm -hmm. usahawan ni dia kena pandang sebagai uh, orang yang pandang dari pelbagai sudut dia tak mm -hmm. boleh tengok oh kita boleh buat terus buat aja padahal dia punya kemahiran tak ada. itu ha, jangan buat macam tu. Risikonya tinggi. Okey dan boleh memberikan kesan yang negatif. Okey, mm -hmm. saya balik semula tadi dari okay. segi KKP ni kan. Okey, apa yang berlaku ialah bila kita nak mengira uh, perubahan tadi daripada satu kombinasi ke satu kombinasi. Saya ambil contoh. Katalah dari R pergi ke S tadi. Okey, sama. Okey, firma daripada dia keluarkan dekat R, dia kata kita tukar. Kita nak buat a uh, jubah sikit, nak try. Ha, dia tukar kepada s. Dia pun buat 4000 jubah. Okey, bila dia buat 4000 jubah, 19000 saja baju kurung dia dapat buat. Macam saya kata tadi. So apa yang berlaku dekat sini ialah dia mengalami kos lepas dari segi bilangan dia. Bilangan berapa banyak baju kurung yang dia tak dapat buat. Oh. Ha, okey, so daripada 20, okey. Okey, kita minus dengan 19 sikit, ada 1000 okey. Okey. So jadi kos lepas dia bilangan jubah yang dia, bilangan baju kurung yang dia tak dapat buat adalah sebanyak satu ribu. Means dia terpaksa korbankan seribu seribu baju kurung untuk dapatkan empat ribu jubah. Oh, ha, kat situ nak nak bagi paham, nak bagi paham murid ni kena cakap macam tu. Okey, baik cikgu. Ha, Okey, kalau kita guna formula tadi je, budak uh -huh. pening. Betul. Apa ni? Sebab dia tak nampak. Aha. Bila macam ni orang oh, nampak, oh maksudnya kita terpaksa kurangkanlah keluaran satu barang tadi bila kita memilih untuk keluarkan barang yang seterusnya. Mm -hmm. okay? Itu yang berlaku. Dan selagi kita um, um, melakukan produk yang banyak cikgu, banyak ia melibatkan kos yang lebih tinggi. Yeah. Betul cikgu eh? Betul. Hmm, Okey. Okey, lepas tu uh, saya nak sedikit terangkan pasal kedudukan Y dengan W ni. Okey. Okey. Y dengan W ni kita nak cerita sikit mulakan dengan W. W tadi saya katakan dia tidak cekap. Mm -hmm. Okey, dia tidak cekap. Maknanya tahap kecekapan dia tidak mencapai maksimum. Dia mm. boleh buat tapi dia tak buat. So ini merugikan firma. Okey, sebagai sebuah firma, dia selagi dia boleh gunakan digunakan. Contohnya yang tak cekap ni mungkin mm -hmm. dia ada dua mesin, tapi dia pakai satu saja. Ha, dia tak gunakan dua-dua. So rugilah. Kalau dia guna dua-dua, dia boleh mm. buat lebih banyak. Kan? Boleh sampai sini tapi sebab dia guna satu dia takat tu saja. Okey? Oh, okay. Dan bila dekat Y ni pula, ini tidak mampu. Permintaan ada tapi dia tak boleh buat. Uh -huh. So dia perlukan sokongan. Macam saya sebut tadi, dia perlukan sokongan, mungkin dari segi modal, a uh, terutamanya lah. Uh -huh. Dari segi modal ataupun dari segi tahap kecekapan. Okey? Kadang-kadang kita tengok dalam YouTube dan sebagainya, uh -huh. orang buat kerja kan? kadang-kadang uh, dia cuma masukkan barang dalam kotak aja. Uh -huh. Ceritanya. Kita masukkan barang dalam kotak tu ambil masa sampai 10 saat. Mm -hmm. Tapi disebabkan kemahiran dia yang sangat tinggi, dia boleh masukkan dalam masa 2 saat saja. Oh. Ah so kalau kita kira, kita 10 saat. Aha. Dia 2 saat. Lebih Dia buntungkan kan, cikgu. Ah ha, dia boleh siapkan 5. Sebab tu kita uh, jangan melihat kepada gaji yang rendah itu semata-mata yeah. cikgu. Tapi lihat kepada kemahiran yang dia yeah. ada. Betul. Yeah. Okey cikgu, mana lebih baik baju kurung sahaja ataupun jubah sahaja ataupun kedua-duanya cikgu? Kalau uh, mengikut perniagaan. Kalau untuk perniagaan ni pendapat saya lah dia bergantung kepada permintaan. Oh, okey cikgu. Okay. Jadi dia tak boleh ikut suka kita. Ah, uh, maknanya dekat uh. situ kita kena melihat kepada banyak perkara Betul. daripada sudut modalnya, daripada sudut um, bagaimana kita sebut uh, kedainya dan juga pekerja mahir dalam bisnes kita. Okey cikgu. Terima kasih kita ucapkan kepada cikgu. Saya rasa terpukau dengan apa yang cikgu ajar pada hari ini. Sangat seronok sebab saya pun nak jadi usahawan seperti uh, api juga. Saya pun dah ada banyak rumah juga. Terima kasih kepada Cikgu Azmi dan terima kasih kepada murid-murid kita daripada Sekolah Agama Menengah Nurul Iman. Kita dah berada di akhir siaran. Terima kasih kita ucapkan dan kita akan jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dide TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Saya Muhammad Nur bin Ahmad, Pengetua Sekolah Agama Menengah Nurul Iman, Bukit Ceraka. Ingin merakamkan rasa syukur yang abadi dan tulus atas kesempatan dapat bersiaran di udara bersama penonton TV Didik KPM untuk mata pelajaran ekonomi. Harapan saya kepada anak-anak Mumtaz Saleh Sam Nur Iman yang mengambil mata pelajaran ini agar mereka dapat menguasai mata pelajaran ini dengan baik. Ditambah dengan bimbingan guru yang berpengalaman seperti Encik Nurul Azmi bin Muhammad Atar selama 13 tahun merupakan kesempatan paling berharga dan detik yang bermakna kepada anak-anak Mumtaz Saleh untuk menerima sebanyak mungkin ilmu dan maklumat dan juga cara berfikir guru pembimbing ini memiliki kemampuan dalam membuat analisis kritis sesuatu isu dan mengadunkan ilmu dan praktikal dalam kehidupan merupakan kekuatan yang ampuh dan bekalan yang kukuh dalam mendepani cabaran kerja masih berhadapan. Akhir kata, besarlah harapan saya agar anak-anak Mumtaz Saleh Samnur Iman dapat berusaha sungguh-sungguh untuk meningkatkan pencapaian grade purata sekolah 2019 dari 3.62 ke tahap yang lebih baik lagi. Sekian, wabillahi taufiq walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.